Musim pertama ini bertajuk Permulaan. Ia membawa kita menyelami bagaimana semuanya bermula buat Ustaz Rahim. Sebagai seorang pendakwah muda yang baru bertugas di sebuah daerah kampung yang terpencil, Ustaz Rahim tidak menjangka bahawa perjalanan hidupnya akan berubah sepenuhnya selepas menerima satu permintaan mudah menyiasat sebuah surau lama yang sudah bertahun-tahun tidak digunakan. Tapi, siapa sangka, panggilan ke Surau Usang itu hanyalah permulaan kepada rentetan peristiwa mengerikan yang membuka tirai kepada antara dua dunia. Senja itu, langit kampung berbala merah jingga, menandakan waktu maghrib hampir tiba. Surau kecil di hujung kampung sunyi seperti biasa, hanya ditemani kicauan burung yang mahu pulang ke sarang. Pak Bilal, seorang muezzin tua yang setia, tiba. Seperti biasa, untuk melaungkan azan. Tapi malam itu lain dari biasa. Sebaik sahaja dia melangkah masuk ke ruang sholat. Matanya tertancap pada sosok lelaki sedang rukuk di saf hadapan. Lelaki itu berserban hitam dan berjubah putih. Namun wajahnya samar-samar, diselaputi bayang-bayang dari cahaya yang redup. Langkah Pak Bilal terhenti. Surau itu sepatutnya kosong. "Assalamualaikum?" Sapa Pak Bilal perlahan, tiada jawaban. Lelaki itu terus sujud, lama sekali. Bila Pak Bilal menghampiri, tiba-tiba suara azan bergema. Tapi bukan dari mulutnya, bukan juga dari pembesar suara masjid. Ia seperti datang dari dinding-dinding surau itu sendiri. Lelaki berserban hitam itu mengangkat kepala, menoleh perlahan ke arah Pak Bilal. Wajahnya tiada, hanya hitam, kosong, seperti kabus tebal memenuhi tempat wajah manusia. Pak Bilal terundur ketakutan. Dalam sekelip mata, lelaki itu hilang begitu sahaja. Tiada jejak, hanya sejadah yang masih terbentang di saf hadapan, dengan sebuah serban hitam dilipat rapi di atasnya. Malam itu, selepas Isya, Pak Bilal memanggil Ustadz Rahim ke surau. Bersama mereka ialah beberapa jemaah yang masih belum pulang. "Ustadz, ana nampak sendiri tadi. Dia sholat, tapi bila didekati, dia gaib." "Ini bukan manusia biasa, Ustadz," ujar Pak Bilal. Ustadz Rahim, yang selama ini terkenal dengan kepakarannya dalam hal-hal gangguan gaib, mendengar dengan tenang. Dia mendekati sejadah itu. Serban hitam masih ada, bela desena, terasa sejuk seperti batu nisan. "Serban ini bukan milik sesiapa di kampung nih?" tanya Ustadz. Semua menggeleng. Ustadz Rahim meletakkan serban itu dalam bagnya. "Jangan ada sesiapa. Sholat di saf depan dulu. Ada sesuatu yang belum selesai di sini." Malam makin larut. Bila semua jemaah pulang, Ustadz Rahim tinggal sendirian di surau. Dia duduk bersila, membuka surah Al-Baqarah, dan membacanya perlahan. Angin mula bertiup dari arah kiblat. Walau pintu dan tingkap tertutup, tiba-tiba sejadah depan bergerak sendiri, meluncur sedikit ke depan, dan berhenti. Ustadz Rahim terus membaca lebih kuat. Dari arah belakangnya, bunyi napas kedengaran, panjang dan berat, seperti seseorang sedang berdiri rapat di belakangnya. Tapi bila dia berpaling, tiada sesiapa. Lampu surau berkelip-kelip. Sekali lagi, suara azan berkumandang. Kali ini, seolah-olah dari atas siling. Suara itu sendu, merayu. "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Ustadz Rahim berdiri. Dia memandang sekeliling dan membaca ayat kursi. Seketika, semuanya senyap. Esoknya, berita tentang sholat misteri itu tersebar. Ramai yang mula takut datang ke surau, terutama waktu malam. Tapi bagi Ustadz Rahim, dia tahu, ini baru permulaan. Dia datang bukan nak ganggu. Dia datang sebab sesuatu masih belum selesai. Bisiknya perlahan pada Pak Bilal, dan malam berikutnya, lelaki berserban hitam itu muncul lagi. Tapi kali ini, dia berdiri tepat di atas sejadah. Tidak rukuk, tidak sujud. Hanya berdiri menghadap kiblat. Tanpa suara, keesokan harinya, Ustadz Rahim tidak berlengah. Dia mula menziarahi rumah lama di kampung. Bertanya kepada orang tua yang masih hidup sejak zaman sebelum merdeka. Salah seorang yang dikenalinya ialah Tok Seman, seorang lelaki berumur hampir 90 tahun yang masih sihat walau kakinya sudah lemah. "Tok Seman, saya nak tanya sikit. Dulu-dulu ada tak sesiapa di kampung nih? Imam ke, Ustadz ke, yang hilang atau mati cara tak biasa?" tanya Ustadz Rahim perlahan. Tok Seman diam lama, termenung keluar tingkap rumah kayunya yang dipenuhi sulur pucuk. "Ada, Imam Bakri namanya. Dia imam pertama yang pimpin kampung ni, masa surau tu mula dibuka. Tapi dia hilang tiba-tiba. Waktu tu kami tengah bersiap nak sambut Maulid Nabi, dia kata nak
Qiyamulail malam tuh. Tapi esok pagi, dia tak balik. Tak ada sesiapa jumpa dia sampai hari ini. Tiada mayat ditemui, tak ada. Cuma, satu malam tuh, ada orang nampak sejadah terbentang sendiri. Dan satu serban hitam muncul atas mimbar. Sejak tuh, surau tuh jadi sunyi. Ustadz Rahim angguk perlahan. Cerita Tokseman saling berkait dengan apa yang dilaluinya sekarang. Lewat malam itu, Hafiz, anak muda yang sering ikut membantu Ustadz Rahim, memutuskan untuk ke surau sendirian. Dia terlalu ingin tahu tentang apa yang sebenarnya berlaku. Dengan hanya berbekalkan lampu suluh dan sejadah, dia masuk ke surau itu sekitar pukul 11 malam. Di dalam, sejadah masih seperti sebelumnya. Tapi malam itu, ia terbentang dua baris, seolah-olah sedang menunggu jemaah. Bismillah, Hafiz bersuara sendiri. Dia melangkah perlahan ke saf hadapan dan duduk. Sejadah di depannya bergerak sedikit, seperti digosok angin. Tiba-tiba dia terdengar bisikan, "Mari, sholat bersama. Jangan tinggalkan aku lagi." Suara itu lembut, tapi menyeramkan. Hafiz memandang ke belakang, kosong. Bila dia kembali ke depan, lelaki berserban hitam itu sudah ada, rukuk di sebelahnya. Hafiz menjerit, namun suara tak keluar. Dia coba lari, tapi kakinya berat. Akhirnya dia rebah. Beberapa jam kemudian, Ustadz Rahim yang risau mencari Hafiz, menemuinya pengsan atas sejadah. Bila Hafiz sedar, dia menangis. "Ada ayat Quran atas tangan saya, Ustadz," jeritnya. Bila dilihat, pada telapak tangan Hafiz, tertulis surah Al-Mulk, ayat 2, yang menjadikan mati dan hidup untuk menguji kamu, siapa di antara kamu yang lebih baik amalnya, dan dari luar surau. Terdengar azan subuh yang sangat perlahan, tapi jelas, tapi waktu subuh belum masuk lagi. Sejak kejadian Hafiz ditemui pengsan di dalam surau, kampung mula dilanda panik senyap. Ramai penduduk mula menjauhi kawasan surau, waktu malam terutama anak-anak muda, yang sebelum ini aktif mengimarahkan surau. Kegelisahan melanda jemaah. Namun, Ustadz Rahim tekad untuk terus menyiasat punca sebenar gangguan. Malam itu, selepas isyak, Ustadz Rahim membawa Hafiz menemaninya semula ke surau. Kali ini, mereka ditemani juga oleh Pak Bilal dan Tok Imam Sa'ad. Mereka ingin menyelidik satu rak kayu lama di dalam stor surau, tempat yang sudah lama tidak dibuka. Kononnya menyimpan kitab-kitab lama peninggalan imam terdahulu. Dengan perlahan, Ustadz Rahim membuka kunci besi berkarat pada pintu stor. Suasana sejuk serti merta menyelubungi mereka. Ruang kecil itu dipenuhi habuk, bau kayu reput dan kertas lama. Di salah satu sudut, mereka menjumpai satu rak besar, dipenuhi kitab lama bersampul kulit, serta sebuah kotak kayu berukir ayat-ayat Jawi. "Bismillah," kata Ustaz Rahim, sebelum membuka kotak itu. Di dalamnya, ada serban hitam yang kelihatan. Sama seperti yang ditemui sebelum ini, sekeping gambar hitam putih, dan sebuah buku catatan kulit tebal. Pak Bilal mengambil gambar itu, dan terdiam. Ini gambar Imam Bakri," katanya. Gambar itu menunjukkan Imam Bakri duduk di atas mimbar, dikelilingi oleh beberapa jemaah. Anehnya, semua wajah jemaah lain dalam gambar itu kabur. Hanya Imam Bakri yang jelas. Ustadz Rahim membuka buku. Catatan It, tulisan tangan yang bersusun rapi, memenuhi setiap muka surat. Ia seperti jurnal pribadi Imam Bakri. Salah satu catatan terakhir membuatkan mereka terdiam. "Aku tahu mereka sudah tak percayakan aku. Malam ini, aku akan bermunajat seorang diri. Jika aku tidak kembali, aku serahkan segala amanah ini kepada siapa yang Allah pilih. Doakan aku diterima di sisinya." Hafiz menunduk. "Ustadz, dia tahu dia akan hilang?" "Bukan hilang, Hafiz," kata Tok Imam. "Dia disingkirkan oleh manusia, tapi ditarik kembali oleh Tuhan ke alam yang kita tak nampak." Malam itu, mereka melakukan sholat hajat secara berjemaah. Tetapi ketika tahiyat akhir, Hafiz tiba-tiba terdongak ke atas dan matanya terbeliak. Dia kemudian membaca ayat-ayat yang tidak difahaminya. Bukan bahasa Arab, bukan juga Melayu. Ustadz Rahim segera memeluk bahu Hafiz dan membacakan ayat kursi dengan lantang. Hafiz terkulai selepas itu dan menangis tanpa henti. Dia minta tolong. Dia kata, "Tolong aku habiskan sholat yang tergantung," ujar Hafiz dengan suara serak. Imam Bakri dia tak pernah sempat selesaikan sholat tahajud. Terakhir dia, mata Ustaz Rahim berkaca. "Kalau begitu, kita akan selesaikan bagi pihak dia." Namun sebelum mereka sempat bersurai, angin kencang menyusup masuk ke dalam surau, walaupun semua tingkap tertutup. Sejadah-sejadah di sof depan mula bergetar, dan tersusun sendiri lampu-lampu surau malap. Di mimbar,
kelihatan sosok lelaki berserban hitam berdiri menghadap kiblat. Dan satu suara bergema dalam ruang itu. "Sholat ini belum selesai." Pagi itu, suasana kampung agak suram. Langit mendung seperti menyimpan rahasia gelap yang belum terungkai. Ustadz Rahim memutuskan untuk menziarahi sebuah rumah lama yang terletak tidak jauh dari surau. Rumah itu dahulunya milik arwah Imam Bakri, tapi telah lama ditinggalkan sejak kehilangannya. Dengan ditemani Hafiz dan Pak Bilal, mereka sampai ke rumah itu kira-kira jam 10 pagi. Pintu kayu rumah tua itu reput dan ternganga sedikit, seolah-olah mengalu-alukan kedatangan mereka. "Assalamualaikum," sapa Ustadz Rahim sambil menolak pintu perlahan. Tiada jawaban, hanya bunyi kayu berkeriuk dan bau hapak memenuhi ruang. Di dalam, perabot lama masih ada. Bingkai gambar tergantung sengit dan debu tebal menutupi hampir setiap permukaan. Hafiz menutup hidungnya. "Macam dah lama, sangat takde orang masuk rumah nih." Ustadz Rahim berjalan perlahan ke ruang tamu. Di situ, sebuah rak buku tua menarik. Perish, di celah-celah kitab agama, terdapat satu diari kecil berkulit coklat. Dia membuka lembaran pertama. "Jika kau temui buku ini, ketahuilah, aku tidak pernah tinggalkan sholat. Aku hanya pergi untuk menyempurnakan sesuatu yang lebih besar dari diriku sendiri." Mata Ustadz Rahim membulat. Ini tulisan tangan yang sama seperti dalam buku catatan di surau. "Diari ini milik Imam Bakri." "Ustadz, sini ada bilik kunci," jerit Hafiz dari dapur. Mereka menghampiri sebuah pintu usang yang dikunci dengan rantai besi. Dengan sedikit usaha dan bantuan batang besi, rantai itu berjaya dipatahkan. Pintu terbuka perlahan dan menampakkan bilik sempit dengan satu sejadah terhampar rapi dan beberapa kitab tua bertindan. Di dinding, tergantung jubah dan serban hitam. Serban yang serupa dengan yang ditemui di surau. Tempat ini macam tempat dia beruzlah, bisik Pak Bilal. Tiba-tiba, satu bunyi seretan kuat kedengaran dari arah ruang tamu. Mereka bertiga berpaling dan melihat sejadah yang tadi terletak di bilik, kini berada di hadapan pintu bilik. Seolah-olah ditarik sesuatu. Ustadz Rahim membaca ayat kursi dengan kuat. Hafiz memegang erat tangan Ustadz, manakala Pak Bilal menunduk, menggigil. "Dia tak nak kita masuk ke ruang Teo, atau dia nak kita sholat sekali," gumam Hafiz perlahan. Tanpa berlengah, Ustadz Rahim mengambil wuduk di dapur dan mengajak mereka bersolat hajat berjemaah di ruang itu. Mereka bentang 3 sejadah dan menghadap kiblat. Saat mereka bertakbir, bunyi dentuman kuat dari loteng mengejutkan mereka. Namun Ustadz Rahim tidak berganjak, terus meneruskan bacaan. Dalam rakaat kedua, suasana tiba-tiba jadi sangat dingin. Nafas mereka berkabus. Sebaik sahaja mereka memberi salam, bunyi seperti langkah kaki turun tangga kedengaran perlahan-lahan dari loteng Ustadz. Hafiz berbisik, "Ada orang turun dari atas." Ustadz Rahim berdiri dan menghalakan lampu. Suluh ke arah tangga. Satu susuk tubuh tinggi berjubah putih dan berserban hitam sedang menuruni anak tangga perlahan. Namun, wajahnya samar, dan apabila cahaya menyentuh wajahnya, ianya kosong, gelap. "Imam Bakri?" tanya Ustadz Rahim perlahan. Makhluk itu berhenti di tengah anak tangga, lalu mengangkat tangan, memberi isyarat agar mereka tidak mendekat. Kemudian, dengan perlahan, ia berpaling dan menghilang ke tingkat atas, meninggalkan sejadah terbentang di bawah kakinya. Setelah kejadian di rumah arwah Imam Bakri, Ustadz Rahim merasakan sudah tiba masa untuk mencari jalan penyelesaian sebenar. Ada sesuatu yang belum selesai. Ruh yang terperangkap antara dua alam biasanya tidak akan muncul sebegitu kerap, kecuali ada hajat yang tidak terlunas, atau ada sumpahan yang belum diangkat. Malam itu, selepas salat maghrib, Ustadz Rahim mengumpulkan beberapa orang tua kampung di Balai Raya. Antara yang hadir adalah Tok Seman, Pak Ya, Mak Kalsom, dan beberapa yang lain. Mereka semua menyimpan kenangan terhadap arwah Imam Bakri. Tok Seman, "Saya yakin Tok antara orang terakhir yang pernah dengar cerita sebenar sebelum Imam Bakri menghilang. Boleh Tok kongsikan?" "Kalau tak keberatan." Tok Seman menghela napas panjang, matanya berkaca. "Ustadz, Imam Bakri itu orang alim, tapi sebelum dia hilang, ada satu malam tuh, dia ada cakap tentang satu peristiwa pelik. Katanya, dia sering bermimpi didatangi seseorang, wajahnya sama seperti dia, tapi gelap. Bayangan tuh minta dia serahkan tempatnya." "Serahkan tempatnya?" tanya Hafiz, bingung. "Ya, tempat dia sebagai imam. Tapi Imam Bakri tak pernah faham maksud mimpi itu. Sehinggalah dia mulai sholat tahajud seorang diri. Setiap malam, lepas malam terakhir tuh, dia tak pernah pulang." Ustadz Rahim mencatat sesuatu. "Adakah kemungkinan ada yang cemburu?"
Atau dengki? Pak Ya bersuara, ada seorang bekas pelajar agama yang juga mau jadi imam. Tapi dia ada perangai pelik bila Imam Bakri dilantik, dia tak puas hati. Lepas itu dia pergi dari kampung nih. Siapa nama dia? Sofyan. Nama itu seperti menikam ingatan Ustadz Rahim. Saya kenal nama itu. Dia ada terbabit dalam kes ajaran sesat. Semakin malam, suasana balai raya jadi tegang. Ustadz Rahim yakin, gangguan ini bukan sekadar roh Imam Bakri yang terperangkap. Ada unsur sihir, dendam, dan amalan ilmu hitam yang sedang berlegar. Malam itu juga, Ustadz Rahim dan Hafiz ke surau untuk bermalam sekali lagi. Mereka mahu menamatkan sholat yang tergantung itu. Tahajud terakhir Imam Bakri dalam sunyi malam. Mereka sholat berdua di saf hadapan. Angin meniup dari luar, membawa bau kayu lama dan wangi gaharu yang tak diketahui dari mana datangnya. Sewaktu sujud terakhir, Ustadz Rahim terdengar satu suara. Jangan bangkit dari sujud, biar aku yang bangkit menggantikan. Dia tidak berganjak. Dalam sujud, dia membaca doa memohon perlindungan sebanyak mungkin. Suara itu makin dekat. Nafas di tengkuknya semakin berat. Hafiz yang berada di sebelah mula menggigil. Selepas memberi salam, mereka mendapati sejadah ketiga yang tiada sesiapa. Tarik telah kedut, seolah-olah ada seseorang turut bersolat di atasnya. Kemudian, terdengar tapak kaki keluar dari surau. Bunyi seretan serban di lantai kayu. Dan kemudian, pintu surau tertutup sendiri. Kita tak bersendirian tadi, bisik Hafiz. Wajahnya pucat. Ustadz Rahim mengangguk. Dia sudah dapat habiskan solatnya. Tapi itu belum cukup. Masih ada dosa orang lain yang mengikat rohnya. Dan malam itu, langit kampung diliputi awan gelap. Guru berdentum perlahan, seperti memberi petanda badai sebenar masih belum tiba. Malam, Berkut, Ustadz Rahim memutuskan untuk menjejaki Sofyan, lelaki yang disebut oleh orang kampung sebagai bekas pelajar agama yang bermasalah itu. Berdasarkan maklumat dari Pak Ya, Sofyan kini tinggal di pinggir sebuah kampung di sempadan negeri, di sebuah rumah lama yang agak terpencil. Perjalanan mengambil masa hampir 2 jam dengan kereta. Ustadz Rahim ditemani oleh Hafiz dan seorang rekannya dari sekolah agama lama, Ustadz Lukman, yang kebetulan mengenali Sofyan. Setibanya mereka di kawasan rumah Sofyan, suasana terasa berat dan muram. Pokok-pokok besar yang mengelilingi rumah seakan menutup langit. Udara terasa lembab dan bau gaharu terbakar menusuk hidung. Rumah kayu itu kelihatan usang, namun ada asap keluar dari cerobong dapurnya. Ustadz Rahim memberi salam. Pintu tidak terbuka, namun suara dari dalam menyahut, perlahan dan dalam. Masuklah. Aku dah lama tunggu. Dengan langkah berhati-hati, mereka masuk. Di dalam, suasana rumah gelap dan hanya diterangi pelita kecil. Kelihatan seorang lelaki berjubah kelabu, duduk bersila di atas tikar, menghadap sebuah kitab tebal. Wajahnya cengkung, matanya dalam dan tajam. Sofyan, soal Ustadz Rahim. Lelaki itu mengangguk. Kalian datang kerana Bakri? Kalau benar kamu kenal dia, tolong kami tamatkan penderitaannya, kata Ustadz Rahim tegas. Sofyan tersenyum sinis. Dia sendiri yang pilih jalan itu. Sholat terakhirnya bukan untuk Tuhan, tapi untuk menutup perjanjian lama. Hafiz dan Ustadz Lukman berpandangan. Ustadz Rahim mengerutkan dahi. Perjanjian apa? Sofyan bangun dan membuka kain di sudut bilik. Di belakangnya, terlukis simbol pelik di dinding, dan seketul batu hitam terikat dengan tali. Imam Bakri Kuba menutup pintu antara dua alam, tapi dia hanya sempat membaca separuh dari ayat yang dimeterai. Aku yang baca separuhnya lagi. Sebab itu, dia dan aku saling terikat. Jika kamu mau bebaskan dia, bebaskan aku juga. Tiba-tiba, rumah bergegar sedikit. Cahaya pelita berkelip. Ustadz Rahim melangkah ke depan dan membaca ayat-ayat ruqyah dengan lantang. Sofyan menggigil, jangan paksa aku tinggalkan tubuh ini. Aku dah hidup terlalu lama di antara dua alam. Tiba-tiba suara Sofyan menjadi dua. Satu suaranya sendiri, satu lagi suara berat yang tak manusiawi. Hafiz menjerit. Ustadz Lukman membantu menekap tangan ke dada Sofyan sambil menguatkan bacaan. Dalam beberapa menit, Sofyan rebah. Matanya putih, nafasnya terputus. Namun dari belakang mereka, batu hitam itu bergetar dan pecah, mengeluarkan asap hitam yang melayang keluar dari rumah ke arah langit malam. Kita dah buka sesuatu, bisik Hafiz perlahan. Ustadz Rahim memandang langit, yang kini mula berpetir, dan sesuatu akan kembali. Keesokan harinya, kampung dikejutkan dengan kejadian aneh. Air kolah di surau menjadi hitam pekat seperti dakwat, dan bau busuk menyengat, sehingga keluar pagar. Penduduk mula panik. Ada yang mendakwa terdengar azan subuh berkumandang 2 kali. Satu dari surau,
satu lagi dari arah tanah perkuburan lama. Ustadz Rahim yang baru tiba dari rumah Sofyan segera menuju ke surau bersama Hafiz. Dia melihat sendiri air kolah yang hitam dan kaku, tiada riak, seperti minyak pekat. Tidak lama kemudian, seekor kucing hitam muncul dan duduk di atas sejadah saf hadapan, memandang tepat ke arah mihrab. Bila Hafiz Kuba menghalau, kucing itu menghilang dalam sekelip mata. Ini bukan lagi roh biasa, ujar Ustadz Rahim perlahan. Ini amaran, Ustadz Lukman yang turut menyusul membawa kabar lebih buruk. Aku baru dapat tahu dari kenalan di daerah seberang. Beberapa malam sebelum ini, ada 2 orang lelaki yang pernah tinggal serumah dengan Sofyan. Meninggal dunia dalam tidur, tapi wajah mereka hitam legam, seolah-olah terbakar dari dalam. Mereka segera bersetuju untuk mengadakan sholat hajat dan bacaan Yasin secara besar-besaran di surau malam itu juga. Tapi malam itu bukan malam biasa. Langit tak kelihatan, angin berhenti, seolah-olah kampung terkurung dalam waktu yang statik. Ketika bacaan Yasin bermula, Hafiz yang duduk di saf belakang mula menggigil. Beberapa jemaah lain juga tiba-tiba menangis tanpa sebab. Bau gaharu terbakar mula memenuhi ruang. Tiba-tiba, satu persatu, lampu Kalimantan padam secara berperingkat. Dan suara tangisan sayu kedengaran dari bahagian belakang surau, kawasan tempat wuduk lama yang tidak digunakan. Pak Bilal bangun untuk melihat, namun rebah sebelum sempat melangkah. Tangannya menunjuk ke arah luar. Ustadz Rahim dan Ustadz Lukman terus mendekat. Dan mereka melihatnya. Seseorang berdiri di luar pagar surau, berserban hitam. Wajahnya masih kabur, tapi tubuhnya separuh nyata, separuh kabus. Dia tidak bergerak, hanya berdiri dan memandang mereka. Lama, sangat lama. Kemudian, dari celah kabus, muncul bayang-bayang lain, 7 bayangan. Semuanya berserban hitam. Apa nih? Hafiz Tersek ini bukan sekadar satu roh. Ini adalah ikatan perjanjian lama yang belum dibayar. Imam Bakri mungkin bukan satu satania yang terikat dengan dunia ini, jawab Ustadz Rahim. Dia menoleh ke arah jemaah. Kita tak boleh berhenti sekarang. Teruskan bacaan, jangan panik. Mereka meneruskan bacaan Yasin. Tapi kali ini, suara menjadi lebih kuat, lebih lantang. Langit mula berdentum, pagar surau bergatar, sejadah melayang. Ustadz Rahim berdiri tegak. Dalam hatinya, dia tahu, malam ini adalah permulaan sebenar. Dan lelaki berserban hitam itu, yang berdiri di luar, kini melangkah masuk ke dalam kawasan surau. Langkah lelaki berserban hitam, yang memasuki kawasan surau itu, seperti memperlahankan masa. Suara bacaan Yasin terhenti sejenak. Para jemaah bagaikan dipukau. Hanya Ustadz Rahim, Ustadz Lukman, dan Hafiz, yang mampu terus sedar. Jangan berhenti. Terus ke arah Ustadz Rahim lantang. Namun lelaki berserban hitam itu, kini sudah berada di dalam ruang sholat. Wajahnya kabur, namun matanya bersinar merah samar. Di belakangnya, 7 bayangan lain turut mengekori, masing-masing seolah-olah mewakili puringkat-puringkat manusia yang pernah berbuat zalim, namun meninggal tanpa taubat. Ustadz Lukman segera melaungkan azan, tapi pada kalimah Allahu Akbar, suaranya tersekat, seperti dicekik dari dalam. Lukman, jerit Ustadz Rahim dan segera meluru ke arah sahabatnya. Bayangan ke-7, yang wajahnya tidak jelas tetapi tubuhnya menggigil seperti dirasuk, mula bergerak pantas ke arah mimbar surau. Di sana, ia seakan kuba menanam sesuatu ke dalam lantai kayu, sebutir batu hitam yang mengeluarkan asap perlahan. Dia kuba, buka pintu alam mereka sendiri, jerit Ustadz Rahim. Dengan cepat, beliau mengangkat surah Yasin dan membaca ayat terakhir dengan penuh yakin dan lantang. Hafiz menyusul. Tangannya menggigil, tetapi matanya tajam melihat satu persatu makhluk itu mula bergoncang. Tiba-tiba, Pak Bilal yang sebelumnya rebah, bangkit berdiri. Namun, wajahnya berubah. Suaranya bukan lagi suara tua yang mereka kenal. Ia berkata dalam nada perlahan, "Ini bukan urusan kamu. Ini antara aku dan dia. Dosa lama harus ditebus." Ustadz Rahim menghadapnya. Kalau betul dosa, kita taubat, bukan terus menyambung dendam. Makhluk dalam tubuh Pak Bilal ketawa. Dia curi tempatku, dia ambil yang bukan haknya, dan kini, aku akan ambil kembali. Sejadah mula terbang di udara, seolah-olah menari dalam pusaran angin gaib yang terbentuk di dalam ruang sholat. Al-Quran dari rak tercampak, namun tidak jatuh, ia berlegar di udara, dan terbuka pada surah Al-Jin. Ustadz Rahim menjeritkan ayat itu dengan lantang. Setiap huruf bagaikan menembusi kabus dan asap. Satu persatu makhluk berserban hitam itu mula memekik. Bayangan pertama pecah seperti debu. Bayangan kedua meleleh seperti lilin panas.
Akhirnya, tinggal lelaki berserban hitam yang pertama, yang sering muncul sejak awal, berdiri di tengah ruang sholat, memandang Ustaz Rahim dengan pandangan kosong. Bakri, suara itu memanggil sendiri namanya. Ustaz Rahim menggenggam tasbih. Kalau kau Bakri, kembali. Kalau kau bukan, pergilah. Makhluk itu perlahan-lahan melepaskan serbannya. Wajah di sebaliknya adalah Imam Bakri. Namun, wajah itu bara-boba. Dari tenang menjadi murung, kemudian berparut, dan kemudian terbakar. Dia menunduk, lalu berkata, "Maafkan aku tak sempat sempurnakan doa terakhir." Dan kini, terlalu ramai yang tertarik pada pintu itu. Dengan linangan air mata, Ustadz Rahim membaca doa pengampunan. Imam Bakri menunduk, lalu tubuhnya mulai larut, seperti bayang yang hilang ditelan cahaya subuh. Tetapi sebelum ia lenyap, dia menunjuk ke arah mimbar. Pintu itu belum tertutup, dan malam itu, surau sunyi kembali. Tapi mereka tahu, ini belum berakhir. Sejak malam itu, surau kembali sepi. Namun tidak bagi Ustaz Rahim dan Hafiz. Mereka tahu, walaupun tubuh Imam Bakri telah lenyap dalam cahaya, pesanan terakhirnya belum tertunai. Pintu itu belum tertutup. Pagi itu, Ustadz Rahim mengunjungi Pak Imam baru di kampung berdekatan. Tuan Haji Muhaimin, seorang alim dan pernah belajar tasawuf di Timur Tengah. Beliau menunjukkan beberapa manuskrip lama dan satu ayat yang jarang digunakan. Ayat yang digunakan untuk menutup pintu alam yang terbuka akibat perjanjian. Tapi ayat ini tak boleh dibaca di sembarang tempat. Ustadz Rahim, nasihat Tuan Haji Muhaimin, ia perlu dibaca di tempat perjanjian itu mula-mula dilakukan, dan seseorang dari darah keturunan yang terlibat mesti hadir. Ustadz Rahim mula menyiasat latar belakang Imam Bakri dan Sofyan. Dalam pencariannya, dia mendapati satu fakta mengejutkan. Mereka berdua adalah sepupu, dan lebih mengejutkan, keturunan mereka berasal dari satu keturunan lama yang pernah menjadi penjaga pintu antara dua alam di zaman silam. Ini bukan sekadar gangguan, ujar Ustadz Rahim kepada Hafiz. Ini adalah warisan, dan kita yang terjebak di tengah-tengahnya. Malam itu, Ustadz Rahim, Hafidh, dan Ustadz Lukman kembali ke surau lama dengan satu tujuan, menutup pintu itu untuk selamanya. Sejurus mereka melangkah masuk. Surau terasa lebih dingin dari biasa. Bau gaharu tidak lagi menusuk, digantikan dengan bau tanah basah dan kayu lama. Di bahagian mimbar, batu hitam yang ditanam bayangan ketujuh dahulu telah retak dan mengeluarkan cahaya samar. Ustadz Rahim mula membaca iyat-iyat perlindungan. Hafiz membawa mangkuk berisi air ruqyah. Ustadz Lukman berdiri menghadap kiblat, bersedia melaungkan azan. Ketika ayat terakhir hampir selesai dibaca, suara seperti angin berbisik mula kedengaran. "Kamu tak akan berjaya, ini dunia kami sekarang." Lantai surau bergator, dinding kayu mengeluarkan bunyi retak. Dari bawah mimbar, asap pekat mula keluar. Ia membentuk wajah yang berganti-ganti, kadang wajah Imam Bakri, kadang wajah Sofyan, dan akhirnya wajah seorang lelaki tua yang tidak dikenali. "Siapa dia?" bisik Hafiz. Ustadz Rahim menggigil. "Itu datuk mereka. Orang pertama yang membuat perjanjian dulu." Makhluk itu ketawa nyaring, selagi satu keturunan tidak mengorbankan dirinya. "Pintu ini tidak akan tertutup." Ustadz Rahim teruskan bacaan dengan suara menggigil, namun tetap kuat. Ustadz Lukman melaungkan azan dengan sepenuh jiwa. Hafiz menyimbah air ruqyah ke arah batu hitam itu. Jeritan panjang menggegarkan surau. Cahaya dari batu itu meletus kuat, dan segalanya gelap. Beberapa saat kemudian, surau menjadi senyap. "Ustadz," Hafiz bersuara. Ustadz Rahim masih berdiri. Di tangannya, tasbih yang terputus talinya. "Tapi, kenapa aku rasa ini belum cukup?" Dan tiba-tiba, dari luar surau, terdengar bunyi tapak kaki. "Masuk set." Malam semakin larut, surau sunyi sepi, kecuali suara bisikan angin malam yang menusuk kalbu. Ustadz Rahim berdiri di tengah ruang sholat, memerhati sekeliling dengan waspada. Batu hitam yang selama ini menjadi pusat segala gangguan, kini sudah pecah. Berkeping-keping, namun seolah-olah bayang-bayang kelam masih menghantui ruang itu. Tiba-tiba, pintu surau terbuka perlahan. Seorang lelaki tua dengan wajah penuh kedukaan melangkah masuk. Serban hitamnya sudah lusuh, namun matanya tajam, memancarkan cahaya yang dingin. "Aku kembali," suara lelaki itu bergema, "untuk menebus dosa keluarga kami." Ustadz Rahim mengenalinya. Itulah datuk yang disebut dalam asap malam tadi, lelaki yang membuka pintu antara dua dunia bertahun-tahun lalu. Datuk itu mengangkat tangan, dan satu cahaya putih terpancar dari telapak tangannya, menyapu seluruh ruang surau. Cahaya itu seolah-olah membersihkan segala kegelapan yang selama ini bersemadi.
Namun, tiba-tiba suasana berubah menjadi kelam. Bayangan-bayangan berserban hitam muncul kembali, lebih banyak dan lebih ganas. Mereka mengepung surau, mengeluarkan jeritan yang menusuk telinga. Ustadz Rahim dan reken Rokania berbaris, membaca ayat-ayat suci dengan suara penuh keimanan. Tapi bayangan itu semakin mendekat, seolah-olah tiada daya mampu menolak mereka. Dalam detik genting itu, datuk lelaki tua itu mengangkat serban, menatap Ustadz Rahim dan berkata, hanya satu pengorbanan mampu menutup pintu ini. Darah keturunan kami harus mengalir kembali. Ustadz Rahim terkejut. Dia faham maksudnya. Tanpa ragu, Ustadz Rahim mempersiapkan diri, bersedia menerima apa sahaja yang bakal terjadi demi menyelamatkan kampung dan dunia nyata dari gangguan alam lain dengan penuh keberanian. Dia mengangkat tangan dan membaca doa, akhir yang dipelajari dari kitab kuno. Cahaya suci menyelubungi tubuhnya, menyerap segala bayangan gelap. Satu suara lembut tapi kuat bergema, pengorbananmu diterima. Bayangan hitam itu perlahan-lahan hilang, surau kembali cerah dan tenang. Keesokan harinya, penduduk kampung mendapati surau itu bersih tanpa kesan gangguan. Ustadz Rahim terlantar di rumah. Wajahnya letih tapi tenang. Kisah lelaki berserban hitam di sejadah akhirnya terjawab. Namun pengorbanan dan rahasia itu kekal menjadi misteri yang tak semua orang tahu. Kadang, antara dua dunia, hanya iman dan keberanian yang mampu memisahkan, bisik Ustadz Rahim. Alhamdulillah, terima kasih sangat sebab korang dah luangkan masa ikut cerita Ustaz Rahim dan kisah-kisah seram sepanjang musim pertama ni. Memang bukan cerita biasa. Ada yang pelik, ada yang menakutkan. Tapi semua tu sebenarnya sebahagian daripada dunia yang kita tak nampak, antara dua dunia yang kadang-kadang bersentuhan. Kalau korang rasa terkejut, seram atau ada pengalaman sendiri yang nak dikongsi, jangan lupa tulis dekat komen. Kita boleh bincang sama-sama. Dan kalau korang nak sambung cerita ni, tunggu musim kedua nanti. Janji lebih misteri, lebih mendebarkan, dan tentunya lebih banyak rahsia dunia lain yang bakal terbongkar. Jangan lupa tekan like, subscribe, dan share, supaya kawan-kawan lain pun boleh ikut sama cerita seram Ustaz Rahim ni. Jumpa lagi dalam episod seterusnya. InsyaAllah kita selami lagi dunia antara dua dunia. Assalamualaikum dan selamat malam. Hati-hati, jaga diri korang semua.